Soalan nombor 6. Okay. Determine the SI unit for each formula by using dimension analysis. Okey, ini sama macam soalan nombor 1 sebab kita akan definisi SI unit. Okey, ini boleh rujuk balik refer question number 1. Saya tulis sini dah. Refer question 1. Okey. Cara dia lebih kurang sama. Even soalan B ni kan sebenarnya kita dah buat dalam question number 3 tadi. Ha, soalan B ni kita dah buat dalam question number 3. Buat balik. Okey. So, aku teruskan. Question number 7. Okey, question number 7. Oh. Ni refer question number 1 until question number 3 lah. Okey. Alright. So, and what is meant by homogeneity of physical equation? So, jawapan ada kat sini. Okay, maksudnya all term appearing on both side of the equation, maksudnya right hand side is equals to left hand side. Okay, right hand side, left hand side. Okay, both side of equation must have the same dimension. Bukan setakat both side sahaja. Ingat, dalam question number 5 tadi aku ada cakap kalau dia dipisahkan oleh plus minus pun dia kena ada, dia mesti dimension dia mesti sama. Number 7B, the orbital, okay, ini given by, okay, 7B. Okay, determine the homogeneity of the equation. Yang ini apa? Kita dah tahu kan? Nak tentukan sama ada the homogeneous ataupun tidak. So, ini boleh refer. Alright. Untuk jawab soalan macam ni, boleh refer. Refer question 5. Okay. So, nak determine the homogeneity of the equation. Tentukan dia. Okay, then determine the unit K in term of basic unit. Determine the unit of K. Dia nak cakap unit of K. So, sekali lagi untuk soalan ni boleh refer question 1 until question 3. Okay, sama dengan cara dia. Kan K, A, tapi ni ada minus lah. Sama sahaja cara dia. Tak ada masalah sangat pun. Kau boleh dapatkan. Sama. Cari dia punya unit. Okay. Question number 9. Determine the dimension of the constant K and its unit in term of basic unit. Okay. Ha. Sama je benda ni. Okay, kalau korang tengok. Yang ini adalah macam mana kita nak cari dia punya dimension. Okay, so kalau aku cakap sama ulang macam ni. Korang boleh refer question number 1. Tapi kat sini ada satu benda kau nak tunjukkan. Dia ada plus sign kan. So, sama juga. Okay, sama je. Buat K sama dengan P plus dengan half rho b squared. Okay. Macam aku cakap tadi, kan? Kalau dia dipisahkan oleh plus or minus sign, kan? Kau cuma perlukan satu saja sebab dia punya unit dia sama. Kalau punya unit dia sama, dia akan sama sebab kita nak fokus pada unit dia. So, kita just ambil satu bahagian sahaja. Kita cuma perlu ambil satu bahagian sahaja. Tengah aku nak bahagian ini, aku boleh rearrange pada equation ini menjadi K sama dengan rho V squared. Okay. Kita nak dengan dimension sahaja. Nampak? Okay. Ha.
Nah, lupa itu boleh teruskan. Oke. Macam soalan nombor 1. Macam soalan nombor 1. Soalan itu dapat dia punya ini. Oke. Before question number 1.